di surga dunia. Dia sih sara aja kajinna. Dia ni peribadan bayi sakit kosa. Sara pani hamil. Ramra ramra sakti dia lagi. Sama lagi beli kajinna lagi janera. Kami sama baik. Oye, dia sangat rumah ke ini diri dia orang ini begini kaji sama. Jangan beli apa yang hamil kepada nazar janera. Ramra ramra linera nara ramra ramra. Cepatlah jani kami puni. Jadi goreng mani beli hamra cili cili lalu. तो अब उसका वही पूरा अब उसका मापूंगा बने पड़ी तब यहाँ ने चिंतित होने पड़े।